84 aset Hazanah Nasional Berhad Hazanah dijual sewaktu pentadbiran bekas Perdana Menteri Najib Tun Razak. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali memberitahu Dewan Rakyat kerugian besar dicatat pada akhir tahun 2018 kerana pelaburan tidak strategik. Aset-aset dilabur tidak memberi nilai tambah dan pulangan yang baik kepada Hazanah. Kerugian ini sebenarnya telah tercatat dalam pentadbiran yang lalu tetapi tidak diambil kira nilai rosot nilai di dalam penyata kewangan. Tidak berlaku ketelusan dan kebertanggungjawaban dalam pengurusan kewangan pada ketika itu. Nanti. Sebab itu, apabila kerajaan baru mengambil alih, kita mengambil kira rosot nilai aset-aset yang dibuat pelaburan oleh pentadbiran yang lama. Sebab itulah kita dapat maklum bahawa kerugian yang dialami ialah 6.3 bilion ringgit. Ini bukan hanya berlaku dalam khazanah, dalam lembaga tabung akan tentera, dalam tabung saja. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Jasin, Datuk Seri Ahmad Hamzah yang mahu penjelasan kerajaan berhubung penjualan aset khazanah ketika sektor pasaran terkini merudum. Menurut Datuk Seri Azmin lagi, pada tahun 2009, sebanyak 8 aset khazanah dilupuskan oleh bekas Perdana Menteri itu, diikuti 7 aset pada 2010, 8 aset pada 2011, 10 aset pada 2012, 6 aset pada 2013, 6 aset pada 2014, 10 aset pada 2015, 13 aset pada 2016, 12 aset pada 2017 dan 4 aset pada 4 bulan pertama 2018.